Oyen, kau kutip bahagian sana. Baik, kita buat laju-laju. Jangan lupa asingkan botol dan plastik ya. Baik, bos kecil. Banyaknya sampah. Benar. Jangan putus Shady. Kita juga. Kalau bukan kita, siapa lagi? Betul. Kita nak taman cantik semula. Tengok tu, Oyen. Dah nampak bersih. Wah, cantiknya. Angin pun rasa segar. Mesti mereka gembira. Kita jangan buang sampah merata-rata ya. Ya. Dan kalau nampak pak sampah, wah. Kalau kau rasa tak minum macam ni, jangan lupa komentar. Alamak hitam. Siapa yang sepakan makanan ni? Mungkin angin kot. Takkan angin buka bekas makanan? Hehe, mungkin kita terlanggar tadi. Jom kita bersihkan sama-sama. Baik, kita mesti jadi kucing yang rajin. Wah, terima kasih belang. Sebab tu kena bersih cepat-cepat. Bersih-bersih, hati ceria. Bersih-bersih, rumah bahagia. Terima kasih semua. Kalau kau suka, buat konten seterusnya. Wah, banyaknya daun gugur. Jom kita bersih-bersih halaman kampung. Saya sapu daun kering ini. Bagus, Abu. Kumpulkan di satu tempat. Sampah kecil pun kena buang. Ya, baru kampung kita cantik. Lepas bersih, kita siram pokok pula supaya bunga segar dan cantik. Seronoknya tengok kampung bersih. Kita jaga kebersihan bersama-sama. Kalau korang nak video macam ni, jangan lupa komen tau. Bye. Lily, kenapa air sungai ni keruh sangat? Banyak sampah terapung lah. Kesian ikan-ikan dalam sungai. Kalau air kotor, ikan susah nak hidup. Jom kita bersihkan sungai ni. Tapi kita cuma berdua. Tak apa, buat sikit-sikit pun jadi. Wah, air dah nampak lebih jernih. Seronok tengok sungai bersih. Sungai bersih, semua pun gembira. Jom jaga sekitar sama-sama. Jangan buang sampah merata-rata tau. Terima kasih penonton. Kalau korang suka boleh komen seterusnya.